السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim abla abdika wa rasulika muhammad Wa ala alihi wa sahbihi Wa man sar ala nahjihi wa ahtada bi Wa astanna bi sunnati la yawmiddin amma ba'd Faya ayuhannas Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqun Wa hai hamba-hamba Allah Bertakwalah kita kepada Allah Azza wa Jalla dengan mentaati perintah-perintah Allah juga mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan meninggalkan segala perkara yang dilarangnya. Mudah-mudahan hasil takwa itu akan membentuk kita menjadi manusia yang istiqamah dan berakhlak mulia di dunia, mendapat kejayaan di akhirat. Para jemaah sekalian, hari ini Jumaat 8 November 2024 bersama dengan 6 Jumadal dan Ula 1446. Tajuk yang diberi kepada kita mengumpat seumpama makan bangkai manusia beberapa kemudaratannya dan bagaimana kita ingin melepaskan diri dari penyakit yang bahaya ini para jemaah sekalian kerana itulah perbincangan kita pada hari ini tajuk yang besar yang besar Penyakitnya berat Tapi ramai orang yang menghidapinya Suatu fenomena yang menakutkan zaman kita hari ini Orang tak mengumpat Dia tukar nama kepada macam-macam nama lagi lah Membawang Bincang isu semasa Kita bukan nak mengata orang Nak cakap je Semua tu mengumpat lah tuh. Tapi dia dia bawa, bawa, lari tajuk supaya nampak tak berdosa dan dia tidak menjadi kemungkaran. Nah, maka para jemaah sekalian ini yang kita bimbang hari ini. Karena itulah kita ingat kepada firman Allah Taala, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim." Ya ayyuhalladzina amanu jtanibu katsiran minaz zann. Inna ba'dazz zanni ism. Wa la tajassasu. Walau yang gubal bungkam bungkam, ayah pun apakah pun yang makan daging ayahnya, makan daging ayahnya, makan daging ayahnya, orang-orang ayahnya, makan daging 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 ayahnya, dan janganlah sebahagian daripada kamu mengumpat sebahagian yang lain. Adakah seorang di antara kamu suka memakan daging saudaranya yang sudah mati? Maka tentulah kamu merasa jijik kepadanya dan bertakwalah kepada Allah. Sesungguhnya Allah Maha Penerima Taubat lagi Maha Penyayang. Surah Al-Hujurat ayat 12. Ini Ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala mengingatkan kita bahawa dosa mengumpat diumpamakan seperti memakan atau meratah atau melapah daging mayat saudara kita yang meninggal dunia. Bagaimana perasaan kita? Anak-anak kita mati, pakak gi bawa pisau, pergi lapah BBQ makan betapa dahsyatnya perbuatan yang buruk ini maka kerana itulah khutbah hari ini menarik perhatian saudara para jemaah sekalian mengenai satu dosa yang mudah berlaku dalam masyarakat boleh dibuat oleh semua orang yang duduk dalam surau, dalam balasah, dalam masjid termasuk yang duduk di kedai kopi dan duduk di kelab malam Ianya mampu dilakukan oleh orang yang pakai kopiah tutup aurat dan juga mampu dilakukan oleh orang yang bertelanjang. Artinya penyakit ini adalah satu penyakit yang melanda semua masyarakat. Orang masjid, orang baik cara dia. Pendakwah-pendakwah cara dia. Pengganas-pengganas cara dia mana semua orang terlibat dengan penyakit ini illa Allah kecuali orang yang Allah Taala bagi rahmat kepada dia memeliharanya menjaganya menyelamatkannya orang ini dia selamat para jemaah sekalian kita tengok apakah definisi mengumpat Nabi SAW suatu hari bertanya sahabat Atadruna mal ghibah? Wahai para sahabat. Tahukah kamu apakah perbuatan ghibah? Ghibah makna mengumpat. Mu tahu makna apa mengumpat? Qalu para sahabat beradab dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah Taala dengan rasulnya yang Maha mengetahui. Ini para sahabat bila Nabi tanya dia tak jawab sebab dia nak dengar Rasulullah yang menceritakan. Itu adab. Qala sallallahu alaihi wasallam zikruka akhaaka bima yakrah. Maka Nabi telah memberi definisi ghibah, mengumpat. Mengumpat itu ialah membicarakan, bercakap ke atas seorang seseorang mengenai sesuatu yang dia tidak tak suka ha, itu makna mengumpat kita kecek belakang kata orang kalau ada depan kita tak panggil mengumpat, kita panggil hentam kata atas muka tuan tak ada, kita kata itu makna mengumpat kita kata, kita sebut hal saudara kita yang dia tak suka mengumpat Kailah sahabat minta penjelasan. Afara'aita in kana fi akhi ma aqul. Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa pula pendapat pandangan Rasulullah apabila orang yang saya bicarakan itu memang benar dia melakukannya. Dia buat sungguh. Dia buat sungguh benda yang kita kata tu. Qal in kana fihi ma taqulu faqad irtabta Apabila benar apa yang kamu katakan itu orang itu buat sungguh maka berarti kamu telah mengumpat. Ah betul lah makna mengumpat. Makna kita kata orang itu buat tapi dia tak ada. Itu makna mengumpat. Wa illam yakun fihi faqad bahattahu dan jika perkara yang dibicarakan itu tidak ada pada saudara kamu, membuat tuduhan, buat fitnah, maka berarti engkau telah memfitnah terhadapnya. Hadis hadis sahih rawahul Bukhari wa Muslim. Jadi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam letak kepada kita depan mata kita dua perkara. Bila orang itu kata kepada orang, kalau betul kawan tu buat, nama dia mengumpat. Kalau tak betul orang itu buat nama dia memfitnah. Artinya kita bercakap ha orang di belakang ni dua ya ada. Ngumpat, fitnah. Dua-dua tu rasa belako. Ingatlah. Apa yang menjadi tanda tanya besar dalam fikiran kita mengenai perbuatan mengumpat ini ialah kenapa Allah Subhanahu Wa Taala menyamakan perbuatan mengumpat itu sama seperti makan daging mayat manusia dari kalangan saudara kita pasal apa kenapa Allah Ta'ala buat bandingan yang begitu jijik yang begitu meng, orang panggil begitu menakutkan kerana dalam Islam perbuatan makan bangkai binatang darat atau udara sudah dianggap keji binatang laut tak masuk hak darah. Kalau hayawan nak mati pun tak boleh makan, apatah lagi terdapat manusia tergamak makan bangkai manusia. Demikianlah betapa keji akhlak manusia yang melakukan perbuatan mengumpat itu wal iazubillah. Menurut Imam Al-Qurtubi dalam tafsirnya menjelaskan Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyamakan mengumpat seperti makan bangkai manusia kerana perbuatan itu amat keji. Seperti mengoyak kehormatan dan harga diri orang lain dan mangsa umpatan tidak boleh membuat apa-apa lagi untuk mempertahankan segala umpatan dan aib yang tersebar. Jadi seorang orang yang mati. Orang yang mati ni dia tak boleh buat apa dah dia kosek dia, geletik dia pun dia tak suka anak cucu mari tengok, bini mari tengok pun dia tak senyum mana tahu dia nak buat apa artinya orang yang diumpat muka dia kecek belakang kita tak dengar tiba-tiba ya tengok-tengok orang lain beci belakang kita jumpa orang ini tak salah jumpa orang ini tak sebesar Allahu Akbar nah. Masjid-masjid oh dulu ajak kita ceramah tak saya panggil dah, tak boleh panggil. Sebab ni, racun-racun umpatan telah berlegar sedangkan kita tak ada peluang untuk memberi jawapan. Itu analogi bandingan yang cukup mantap yang Allah Taala sebut dalam Al-Quran yang telah dianalisakan oleh Imamul Qurtubi dalam tafsirnya. Kita yang mensyarah ni pun merasai kesannya yang begitu dahsyat. Kerana itu, Islam mengharamkan perbuatan mengumpat ini kerana yang pertama dosa besar. Perbuatan mengumpat dosa besar minal kabair. Ingat, bila dosa besar dia perlu pada taubat. Syarat-syarat taubat kita sebut nanti. Yang kedua, haram menyebar dan mendengarnya. Kalau kita tahu orang mengumpat jangan pergi dekat. Kita pergi tak ada telinga tu, kita share join sekali dengan dia kita tak bantah kita tak larang sedangkan kita tahu apa dia kata tu tak betul wajib kita kena engkar hey. kau kenal dia ni bukan lagu ni Kau Umur kata ni ambil mana ni biar dia engkar sepatah kalau duduk dalam grup tanya dulu awak ambil mana maklumat nampak dia tak dengar kata nak ngata juga keluarlah lah leh lah tak duduk tunggu dah tu itu makna menyebar dan mendengarnya haram. Yang ketiga, dia memberi kemudaratan kepada si yang diumpat. Mudarak kepada si pengumpat kerana berdosa. Dan mengumpat kepada masyarakat kerana memporak perandakan keamanan dan kedamaian. Kemudaratan itu ialah mendedahkan akhlak buruk si pengumpat. Kerana menimbulkan aib pada seorang menimbulkan pecah belah memutuskan tali persaudaraan hasut menghasut permusuhan agama permusuhan kaum dan meningkatkan perasaan perasaan keburuk di dalam masyarakat Islam ingatlah jika melakukan dosa kerana melanggar hak-hak Allah seperti tidak berpuasa Ramadan malah salat dan sebagainya maka kita boleh memohon keampunan terus dengan Allah Subhanahu wa taala dengan melakukan taubatan nasuha bagaimanapun untuk mendapat pengampunan dosa yang melibatkan kesalahan sama manusia seperti mengumpat ini ambil harta orang tanpa hak menzalimi orang lain maka selain daripada tiga syarat taubat menyesal meninggalkan perbuatan yang dilakukan itu berazam untuk tidak kembali lagi yang keempat mesti mendapat kemaafan daripada tuan yang dizalimi ataupun orang yang diumpat kenapa sebab hukukul insan hak manusia dibina di atas al-musyahah sukar untuk mendapat kelulusan kerana itu si pengumpat itu kekal dalam keadaan berdosa Atau segala pahala amalan solehnya juga terhapus nanti di akhir esok Dia panggil Al-Muflis Kerana kafarah dosa mengumpat itu Akan diambil oleh si pengumpat Dan diberi pahala dia kepada orang yang diumpat Kerana itulah para jemaah sekalian Sebahagian daripada ulama salafus saleh Bila dia beritahu syekh Orang itu mengatau kata syekh dia jawab sepatah Alhamdulillah Segala puji bagi Allah yang telah memberi kepada aku pahala yang aku tak buat Kita tahu agak berapa hari ini duduk relax di rumah kita Tiba-tiba orang okay, duduk mengopak sana sini, sana sini Duduk pangkah poster atas gambar kita dengan tuduhan yang jahat-jahat Maksudnya kita raih pahala pada waktu pagi Dan kita menunggu untuk meraih pahala si pengumpat itu di akhirat nanti Biiznillah Alhamdulillah Para jemaah sekalian sedarlah bahawa dosa mengumpat mudah diakses mudah berlaku sama ada melalui percakapan kita kecek dua orang kata ke orang tu melalui tulisan kita tulis lah ni tulis melalui grup-grup ni melalui whatsapp melalui apa ni sindiran lukisan kartun isyarat dengan mata dengan tangan atau dengan kepala itu semua termasuk tambah lagi zaman kita hari ini perbuatan mengumpat berleluasa berlaku tersebar melalui media sosial seperti grup-grup WhatsApp TikTok Telegram Facebook dan macam-macam lagi alat sebaran yang ada kita mengatakan berhati-hati para jemaah sekalian kadang-kadang kita tidak sedar terlanjur atau tidak sengaja membicarakan keburukan orang bila bila kita insaf kita rasa bersalah bagaimana cara untuk kita pulih balik mencari keampunan Allah Azza wa Jalla mencari kemaafan daripada dosa ini maka beberapa perkara digariskan oleh para ulama Islam yang mesti kita ikut dalam hal ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita supaya mengambil langkah-langkah keselamatan di dunia sebelum kita dihina di akhirat. Di antaranya sebenar Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis riwayat oleh Imam Bukhari Man kanat lahu mazlamatun li akhihi min 'irdihi aw shay'. Sesiapa yang ada dosa dia dengan orang Dia buat zoling kepada orang Sama ada ambil harta orang ke Ambil mencabar kehormatan orang ke Macam mengumpak ni Falyatahallalhu minhu liyum Minta maaf sekarang Qabla'i la yakuna dinarun wala dirham Sebelum tak berguna duit sebab in kana lahu amalun salihin ukhidha minhu mazlamatihi. Kalau dia ada amal soleh di akhirat esok, orang yang diumpat yang dizalim akan ambil pahala kita. Wa illam takun lahu hasanatun ukhidha min sayyiati sahibi fa humila alayh. Kalau dia tak ada pahala, maka diambil dosa kalau itu dicampur atas kepala. Wal iaz billah. Hadis ini rawahul Bukhari. Maknanya langkah yang pertama minta maaf. Langkah yang pertama kita minta maaf kepada orang yang kita umpat. Cuma di sini ulama berbeza pandangan. Imam Nawawi contohnya menyebut adakah kita kena sebut secara spesifik kita pergi jumpa mak, maaf lah aku kata kamu begian-begian. Sukar tu. Oh nya kata okay lagi tu. Jadi kita kena tengok apa benda yang dia buat tadi, kena tengok bagaimana cara nak mau maaf supaya kata orang la tidak menambahkan kekeruhan dalam suasana yang sudah ada. Gilah minta maaf secara baik. Kalau dulu kita membencinya, kita cuba menyayangi dia, jumpa di masjid, pergi salam, lalu ke rumah dia bert-bert bawa kuih beri singgah tanya khabar, contohnya. Ini di antara kafarah. Jadi dua perkara minta maaf. Yang kedua, kita banyak istighfar untuk dia. Lebih-lebih lagi orang yang sudah mati nak minta maaf lagu mana sudah mati. Dia sudah mati macam nak mau minta maaf. Sekarang dia sudah tidak ada, maka kita banyak berdoa kepada dia. Ada dalam hadis. Hadis ini rawahul bayhaqi dalam Da'watul da Kabir tetapi ulama hadis As-Sakhawi al, al ijluni mengatakan sanak dia dhaif. Sesiapa yang di antara kafarah ghibah Iaitulah kita minta ampun kepada orang yang kita ribah itu. Allahumma ufilana walahu. Sebut. Ya Allah ampunkan dosa aku dan dosa si fulan yang aku duduk empat dia. Sebut ya. Tiga orang kita sebut. Ya Allah ampun dosa aku. Dua mak ibu bapa aku dan dosa orang itu. Mudah-mudahan. Bila kita bertemu dengan dia di akhirat esok. Dia maafkan kita. Oh dia kata maaf dah. Sebabmu banyak istighfar kepada aku tengok aku duduk dalam derajat yang tinggi dengan sebabmu. Mudah-mudahan insyaAllah. Yang ketiga, tarik balik tuduhan yang kita buat pada orang itu. Ha, ini ni agak sukar, suka tak suka apa jangan sampai LOD mahkamah mari baru nak tarik balik. Kita tarik balik sebelum malaikat tarik nyawa. Contohnya awak kata kepada dia di tempat ni, di kedai kopi ni. Mugi pula di kedai kopi waktu orang ramai cerita balik bahawa cerita semalam tentang fulan tak betul. Hak sebenarnya saya salah dengar ke? Carilah perkata-perkata yang menunjukkan awak tu nak tarik balik. Terlepas pandang ke apa? Yang sebenarnya si mamak tu okey je, tak ada masalah apa-apa. Rupa-rupanya orang yang ada buat fitnah pada dia. Kita sebut mahasin keindahan dia. Kita sebut kebaikan dia. Kita sebut benda-benda baik yang dia ada. Mudah-mudahan terdili dalam masyarakat perbuatan buruk. Itu kalau peringkat kedai kopi. Hah. Kalau peringkat di antara bangsa macam mana? Sudah masuk di alam maya, paid media. Buat balik. Kalau dulu awak pangkah posta orang ni kerana dituduh sekian-sekian, awak naik balik posta tu tulis sebelah, ini tuduhan yang berat yang buruk. Saya telah pun memohon maaf kepada fulan dan dia tidak seperti yang saya tuduh. Tarik balik sebelum falyatahallalhul an. Sebelum hapalah dia diambil oleh si yang dituduh ataupun dosa dia di, di apa ni dosa orang tu dicampak ke atas kepala. Ini di antara langkah-langkah yang perlu dibuat untuk kafarah taubat kepada orang-orang yang diumpat. Bukan senang. Itulah beberapa langkah yang boleh kita selamatkan insya-Allah. Cuma di sana ada beberapa perkara di antaranya Al Imam Nawawi rahimahullah taala dia sebut dalam kitab dia tentang beberapa perkara yang terpaksa. Ha, dia kata perkara yang terpaksa kita kena sebut ha orang ada enam sebab dibenarkan untuk sebut bukan niat nak mengumpat tapi kerana masalah. Yang pertama at-tazallum. At-tazallum ni orang yang dizalimi. Macam mana kalau dia tak pergi mengadu pada polis? Tak pergi mengadu pada pejabat-pejabat? tak pergi mengadu kepada orang-orang yang boleh menyelamatkan dia sudah pasti dia terseksa dia terhidap, apa ni dizalimi maka boleh dia pergi pergi ke balai polis buat report bahawa fulan-fulan ambil harta saya tapi kita tengoklah mahkamah lah akan menentu nanti sekurang-kurangnya at-tazallum orang yang dizalimi dibenarkan untuk melaporkan yang kedua al-isti'anatu ala taghyiril munkar bila kita tengok ada benda mungkar orang buat kita nak ubah tak boleh kita bagi report kepada orang yang boleh ubah. Bagi kepada pejabat agama contohnya, Tuan Qadi, Ustaz, Puan kuasa, di sini ada orang berjudi. Ada orang uh, buat benda tak baik. Jadi kita lapor. Ini bukan soal jaga tepi kaya orang. Ini soal nak jaga ke apa ni keharmonian daripada maksiat. Yang ketiga, alistifta orang yang minta fatwa. Contohnya, si suami tak bagi duit pada isteri dia. Nak beli susu anak pun susah. Maka dia pergi jumpa tuan mufti. Tuan mufti, bolehkah saya ambil harta suami saya sebagaimana Hindun pergi repot ke Nabi tentang suami dia? Ha, jadi boleh berapa belanja mu sebulan? Sekian-sekian. Maka boleh diambil. E, mana itu dia panggil istifta bagi tanya fatwa. Kalau perlu sebut nama. Kalau tak perlu sebut, tak sebut. Tak sebut lah. Yang ketiga tahzirul muslimina min syarihi. Kita nak beri peringatan kepada orang ramai tentang kejahatan fulan. Orang ni kaki kelentong, kaki mencuri, skema kita kata. Skema, nah. Tiba-tiba dia mari nak berniaga dengan orang kapal kita ni. Kita kata, eh, awak jangan bisnes dengan dia ni. Aku kenal dia ni kaki kelentong. Berapa orang dah sudah ditipu oleh dia? Boleh kita kenal orang ni peniaga, penagih pay kuda, mak dadah contohnya mari nak minta anak-anak orang perempuan kita kaya, muh dia ni HIV punya budak jadi itu di antara tidak dikira mengumpat kerana itu masalah yang kelima orang ni memang kaki maksiat dia minum arak terang-terangan dia judi cara terang maka boleh kita kata pada ni dia tu jahat sebab dia jelas dia punya perbuatan maksiat dan mungkar dia ataupun mengajak kepada bid'ah ah dia apa-apa ajaran sesat yang pelik-pelik Tuhan itu apa ni kalau dah kenal Tuhan tak payah solat ha, kata jangan ikut dia ni bahaya ni ajaran dia ajaran sesat yang tak boleh kita macam kerajaan langit ke kerajaan arah ke kerajaan apa, -apa yang ada ni tak boleh pakai pelakon ha, ini kita ingat yang keenam sekadar tanda pengenalan siapa dia ha, itu ajak hari ni kenuri mak tu pada tu pada mana ala pada hak tak nampak sebelah tu. Jadi kita bukan nak hina dia, tak nak buta mata sebelah. Tapi kalau tak sebut orang tak kenal. siapa dia dia tu? Dia kata tu lah hak jalan tempang sikit tu. itu dia panggil takrif. Maka itu dibenarkan sebagaimana disebut oleh para ulama Islam jadi para jemaah sekalian itulah beberapa perkara yang perlu kita ingat dalam isu ini jangan bermudah-mudah Maka pada jemaah sekalian akhir sekali ketubuh ini ingin menasihatkan para jemaah sekalian Perbaikilah prestasi akhlak kita Salah satu daripadanya dengan menjauhi perbuatan mengumpat Buruk sangka dan mencari kesalahan orang lain Islam mengajar kita bahawa sebaik-baik percakapan atau perbuatan Ialah digunakan untuk berdakwah, Berusaha melakukan kebaikan Mengajak manusia kepada perdamaian mendidik masyarakat untuk mengenali Allah azza wajalla dan pada hari jumaat dan hari-hari yang lain sentiasalah kita berselawat ke nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan al nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima